Sempena 30 tahun Akademi Seni Budaya dan Warisan Kebangsaan Aswara, 5 teater tradisional sedang dipentaskan hingga esok. Dekan Pusat Seni Pentas Tradisional Putra, Rosman Isak, maklumkan ia merupakan acara buka panggung bagi tahun 2024. Yang mana ianya menampilkan 10 produksi daripada pelajar-pelajar yang terlibat dalam produksi teater tradisional, 5 teater tradisional, iaitu yang melibatkan pelajar-pelajar ijazah sarjana muda Aswara dan juga diploma Aswara. Ya, dua-dua pengajian ini di bawah kursus AWA, iaitu wajib akademik dalam konteks kesenian tradisional. Antara teater tradisional yang dipentaskan adalah bangsawan, randai, mek mulung, mak yung dan wayang kulit. Pementasan ini merupakan penilaian akhir dari kelas ke pentas bagi pelajar diploma dan ijazah yang mengambil kursus ini. Mereka, pelajar-pelajar ini akan dinilai berdasarkan kelas degree, di mana mereka dinilai dalam skop seperti muzik, lakon, tari dan juga pengurusan.